بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على إمام المتقين وقائد الدعاة والمجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنتق الفاتحين surah al-maun ayat 2 ni eh? minggu lepas baru kita ada ayat 1 ayat 2 bunyinya fa dzalikal ladhi yadu'ul yatim okey sebelum pada tu cuba kita ingat ha minggu lepas tu ayat 1 ayat 1 ialah Tuhan tanya uh, Tuhan berfirman kepada Nabi kita dia kata adakah engkau tidak lihat orang yang mendustakan agama adakah engkau tidak lihat, Hei Muhammad orang yang mendustakan agama, dia kata ada orang yang buat berlawak kepada agama dia kata dia beriman tapi hakikatnya tidak beriman hari ini dia nak royak ni belah mana orang yang dia sebut tu ayat 2 ni yang dia sebut yang mendustakan agama yang membohongi agama ni dia ulah dalam ayat 2 ni fadzalika alladhi yad'u baik kita tengok makna sebuti-sebuti dulu fadzalika itulah maka itulah sepatutnya ada maka depannya itulah Alladhi yang ataupun orang Yadu'u membiarkan Lok waktu cara Al-yatim anak yatim Jadi makna sepenuhnya ayat dua ni Fadhalika ladhi yadu al-yatim Itulah orang yang membiarkan anak yatim. Jadi sifat pertama yang Tuhan royak ke Nabi orang yang mendustakan agama, orang yang membohongi agama ialah dia membiarkan anak yatim yang melarat. Anak yatim ni dia tak ada tempat bergantung. Tapi dia tak ada dalam asnah yang lapang kita boleh waktu bi zakat Innamas masadaqatu lil fuqara tu dia sebut so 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 tu lapis asnah tu tak ada anak yatim situ ha, nah, sebab dia kiranya anak yatim ni di bawah jaga eh, wali dia bila dia mati tambah-tambah kalau ada harta ha, nah, jadi anak yatim ni dalam hadis pun banyak disebut begitu juga dalam dalam Quran ni banyak juga ayat-ayat yang memperingatkan kepada orang Islam, orang Brimi supaya hak anak yatim itu hendaklah dijaga. Lebih-lebih lagi kalau dia tu tinggal harta. Ayuh dia tinggal harta. Ha? Ha. Jadi peluang untuk orang buat khenak anak yatim ni memang terbuka luar. Orang yang jaga tadi. Katalah ayuh dia mati, tinggal ke pok sedara. Kalau pok sedara ni tidak amanah, situlah habis harta dia. di sini. Okey. Jadi dia sebut termasuk salah satu daripada sifat orang yang mendustakan agama ialah orang yang membiarkan anak yatim. Maknanya dia menolak permintaan anak yatim untuk dilindungi. Dia sepatut anak yatim ini menjadi tanggungjawab. Wali dia. Kalaulah tak ada wali pun Jiran dia orang kapung Dan naik-naik dia pergi kepada Ulil Amri hmm, Tapi tak ada siapa situ lah Mesti dia ada lalu hmm, Orang yang uh, waris terdekat kepada Ibu bapa dia Dia anak yatim bukan saja Tidak dilindungi dibiarkan Ada pula yang lebih parah lagi Dia menganyai Wanyai Okey makan harta anak yatim besar besarlah dosa dia tengok dalam tafsir kalau jumpa ayat sebab tu nak royak selagi ni kan kalau orang hak tak pandai tak pandai jaga harta anak yatim tu kan ayah dia mati tu tengah malam tu berlaku selalu dah lagu mana harta dia pitih dalam bank ayah dia tu kan Mok dia pun pergi ha? Ataupun kalau dah lebih tak boleh si lah Kalau mati kita pergi Boleh dia belok lah. Lalu belok nanti tak Tidak kita berbeda lah. ha, Dia belok Jadi Harta ayah dia Ada piti sikit semuanya ha? Ada dari seratus dua ratus tu Kalau tak kena gaya Harta tu harta anak yatim Dia buat beg lah Beli nasi buku Tiga hari mati tu Bagi kau orang malam yang panggil mengatik tu pula. Eh? Jadi dia sebenarnya harta tu, harta anak yatim tu, eh? dia harta yayuh dia tinggal tu, ia boleh dibelanjakan untuk menguruskan jenazah saja. Beli kai kapan, upuh gali kubur, nampak tak? Hak nasi buku tak masuk. Hak tengah malam tu pula panggil mengatik ramah. Eh? piti dua tiga 300 tu pergi beli behung goreng behung tu makan kat ramai tu tu harta anak yatim tu tapi Temu ni kata orang lelaki ni dia kata orang getih dah benda tu dia asing suku hmm. jadi dia duit tu dia tak ambil duit tu dia kata dia ambil duit orang lain hok pok saudara dia yo mok saudara dia kalau lagu tu sungguh ada juga dah takut jenis bahasa tak erti kalau tak erti tiko tu menyalahgunakan harta anak yatim. Malam pertama tu berlaku dah. Eh? Ingat molek siapa nak mengatik tu lah. Kalau kita bicara masalah mengatik tu soal lain tak? Soal yang buat ni kata. Orang yang buat nak buat juga mengatik siapa ke tujuh hari tu jaga molek harta ia tepas, ia sepatutnya jatuh ke budak tu tiba-tiba nyepak kat wak guna dah. Tujuh hari tu habis licin dah. Beribu dah habis. Baiklah. Pai kan eh? kalau nak tanya tanya halal. Ha, butir mana? Ha. <tis> ha tu tu tak berapa nak boleh jawab begini. Pasalnya kita tak boleh tahu dia wis siapa tu. Duit orang sedekah tu dia dia nak wui buat gapo? Dia biasa dia nak wui buat gapo dia wui. Kalau dia nak wui ke budak tu tak diambil. Yeah. <tis> orang bui tu gimna awak tu dah kalau ambil duit tu nak buat nak, nak, nak jamu orang, kalau jadi harta budak tu tak apa sedap juga tu. Cuma tak tahu dia bui tu. Dalam rolik dia orang bui tu kerana kau siapa dia bui? Eh? Dia boleh dia botol. Kalau dia kata ambil lah buat buat, jamu makan nasi, satu, satu lain cerita tu. Takut dia nak bui budak ni budak ni muka ayah dia tak ada tu kak. Ambil lah buat belanja sekolah gapo, okey dah. Sepatut boleh ke budak tu? boleh kau orang yang mengurus tu ya, ni buat bewo ha kau tu kena cermat molek lah eh. ha, kena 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 teliti molek jangan we terkena termakan harta anak yatim kita kena bincang satu tajuk khas lah. bila jumpa tafsir lagu mana akibat makan harta anak yatim 10 sen seriah apa jawab dia tak baik like juga ha. Jika anak yatim itu memiliki harta pusaka. Harta tersebut dikhianati. Nywak khianak kapok saudara. Habis tengok-tengok budak tu papa kedano. Ayuh tinggal harta banyak. Ha ni. Ni dia kata sifat orang yang mendustakan agama. Ayat yang kedua. Ayat kedua ni sifat kedua, ayat ketiga. Ayat bukan ayat kedua, ayat yang ketiga sifat kedua. Orang yang belauq kat agama juga ialah wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wala dan tidak yahuddu mengajak ala ke ke atas ataupun ke arah ta'am makanan al-miskin orang miskin terjemuh dianya ayat ni dan tidak mengajak ke arah memberi makan orang miskin orang miskin ni rupa-rupanya ada tanggungjawab orang yang kaya tidaklah nak suruh orang miskin tu kaya sepuluh dia tapi kalau orang dalam kapung kita ni, ada kebuluran yang tak boleh makan dia tanggungjawab tu pertama sekali jiran-jiran dia Ha, lah ni dia ada tok ngulu gapo ni. Tuk Ngulu tu maknanya ada tanggungjawab diamanahkan dia untuk tengok. Janganlah siapa anak mungkin tu jadi tak boleh makan kebulu kan. Jadi dia tiada usaha bila dia tahu dah orang ni tak berah pun tak ada nak menanuk sekali sehari pun tak boleh. Orang Hok tahu, kalau tak tahu lain cerita, Hok tahu ni dia tak ada usaha walaupun dia tu tak lewi sendiri, dia mengajak, mengeruh orang mai kita pakat tolong dia. Dia tak leh makan. Nak menanak pun tak leh. Itu sebabnya dia dalam Islam dia, dia ada zakat, dia ada sedekah, dia ada gapo sebabnya. Kena ingat harta yang ada pada kita tu ialah hak kepada orang yatim dalam bentuk zakat, dalam bentuk sedekah. Dan Perkiraan seksok tu dia ada. Perkiraan kalau sekiranya kita wih zakat dah tapi ada lagi. 10 rumah, rumah kita tu nak menanuk apa tak boleh. Kalau kita tak tahu lain cerita. Tapi kalau kita tahu dia siapa tak boleh makan. Kita tak ada usaha lah. Nak wih hak kita tak ada apa kita tak boleh cari. Tolong kira ke dia siapa dia wih, -wih kita nak wih tak boleh juga. Kita bobo cukup juga misalnya dah. Kita ada secupuk ni tak ada lalu. Nak masuk ke anak-anak kita. Tapi kita kena usaha. Sebab disebut sebut Yahudu. Ya dia tak ada usaha nak ajak nak mengatasi orang miskin yang tak boleh makan. Ini sifat kedua bagi yang yang disebut sebagai orang yang mendustakan agama. Dua tu tak? Tak dia anak yatim, ni orang miskin. Tidak berikhtiar atau mengajak ke arah berusaha memberi bantuan makan minum kepada orang-orang yang susah dan miskin. Hmm. Dia asah dia berah jalan ni. Sebab tu dah ada lah dia, dia panggil it'am. Okay, Batu dia berah. Ha, kita biar orang kata adalah kita, orang kita ni kalau nak bui ni pesen kita ni kalau nak bui sedekah dia berasa tak ada masalah kalau bui ke masjid mari semaya zuhur Tok dua ya. Mari pula asal tok pula dua ya. Kalau kira-kira eh, banyak ya. Kalau dia bui tak. Dari seminggu. Dari sebulan. Tapi jumlah tu. Kalau nak bui kat orang miskin. Dia berasa, berasa berat. Kau masjid tak apa pula. Padah masjid ni ramai orang tolong. Dia pahala ni. Dia tidak nanti kau masjid ni rumah Allah. Dia tidak duduk situ. Dia nak tengok. Kita terdengar ikhlas molek. Untuk apa kita bui tu membui me, bantu orang miskin ni kan dalam setengah keadaan kan? dia jadi lebih besar lagi pada kita Bui ke masjid sebab masjid tidak perlulah mana orang no, ramai orang bui dah kena ke masjid tu kan puluh-puluh ribu boleh dalam masa seminggu hari jemaah kutip pen ni ribu masjid siapa masjid tu Zainal tu. anak mocik jaruh kita tu dia kat ambo sendiri di Tamir Samudra ni. Hmm. Mas, apa ni masjid al ikhwan dia tu sekali kutik jemaah dia boleh ni ribu tak sekiru tang lain tak, ta, ta ada ada nak buat piti banyak duk oh. nak no, orang orang pergi masjid ni ramah cik tanya masjid kasar tu sekali-sekali kutik banyak mana boleh tapi orang miskin ni kan kalau ada tu, nak wis nak wis pada berah, berah berapa dia 14 hari 15 hari ya 5 kilo tu tak nak holo tu berasa berat oi Sayang, sayang nak we nak we 15 riyal kau orang miskin, tapi kalau we ke masjid nak sedekah masjid tu, ambo gaji bejo pun masjid. Masjid tu je 50 riyal ada. 100 lepak dia bubuh dalam tabung. Nah, hmm, jadi kita ni kadang-kadang tak tak kena sasaran bila kita nak kita nak nak we bantuan. Sedekah masjid tu dia tidak kerahlah mana nak suruh kita we dermo ramai orang buidah. Ni orang miskin. Anak yatim, orang miskin sebab ada ayat khusus nak untuk dia. Baik. Jadi membiarkan anak yatim, membiarkan orang miskin ni dua sifat orang yang mendustakan agama. Dia kata dia berime tapi belawak hakikatnya dia bukan berime yang sebenarnya. Itu Tuhan royak kepada Nabi. Daripada ayat pertama, hei hey Muhammad, mutuk tengok kah? Ha. Mu tak tengok kau Muhammad Orang yang mendustakan agama Berapa kali terkejut Nabi Eh ada orang yang mendustakan agama Ha ni nak rayaan lagu mana tu ha, Ayat yang kedua tadi Iaitu dia membiarkan anak yatim Ayat ketiga membiarkan orang miskin Mana Hal itu berlaku disebabkan adanya sifat bakhil dan mementingkan diri. atau kelorek je sebenarnya. <laughs> kedekut ni penyakit mazmumah kena ingat. Imam Ghazali senara dalam sifat-sifat mazmumah, sifat yang tercela kedekut. Bakhil. Kloret. Dia dia setan mari ha? dia menjanjikan kefakiran. Dia kata jangan diwi kau orang habis pitimu, jadi sesak. Patut jadi saya tu ha, tu kita kena cek diri kita ni kalau masuk dari bak kelorek ke dekuk uh, ha, orang ni perangai tak molek baik ini dia sebut lagi fawailul fawailul lil musallin fawailu maka celakalah wail ni juga dengan makna nama satu neraka, neraka wail ada neraka, neraka kita biasa dengar neraka jahannam neraka sakot neraka hawiyah, neraka wail Okey. baik dia kata celaka ataupun neraka wail lah kepada lil musalli untuk orang-orang yang yes semaya dia ada, dia cedeng satu satu neraka cedeng untuk orang yang ada kaitan dengan semaya ha, lagu mana ha, kita pun naik rusin lama kita semaya ni jadi masuk neraka celaka semaya baik tak usah so semaya ha, jangan lagu tu kita faham boleh ni lagu mana dia kata maka celakalah orang-orang yang solat orang-orang semaya ni celaka ha, dia nak terang lah mana celaka ni alladhinahum oh, ansalatim sahun orang ni tak ingat nak buat tubik dulu ke dia pakai tubik sekali selalu Alladina yang hum mereka an daripada solat tukar dah ni solat yang sembahyang mereka ni lupa tak ada mana oh tak ada hilang tu guana tengok terjemuh sajalah dia tak ada nak cek ni silap sekali. yang mereka itu lalai daripada solat mereka ha, semayang tapi lalai baik Lala lagu mana? Tiko semaya tinggak kamu ke lain ke? Ah, tak ada apa lah kita. Bila Tuhan sebut, celaka lah. Masuk neraka lah. Orang yang semaya. Orang yang semaya lagu mana masuk neraka ni? Iaitu orang yang lalai daripada solat mereka. Nah, apa ha, mana? Dekat kita, seorang mudah lah. tu Allahu akibat semata. Dia ingat aku semaya ngorik ni. Setelah tu, pah kau kebimu lagi. Khabar-khabar Assalamualaikum warahmatullahi Tik email kita Oh sudah dah Sudah, sudah kira Apa lagu mana Baik Dalam tafsir ulama oh, Mentafsirkan ayat ini Melihat kepada hadis-hadis Untuk mentafsirkan ayat ini Yang pertama sekali Kita tengok dari segi bahasa dulu Dalam bahasa diguna perkataan An sini. Kalulah semaya tu ti kodok semaya ting Allah kamu dia kena guna fi sini. Alladhi nahum fi solatihim sahun bila diguna perkataan fi tu barulah maknanya ti kodok semaya ting kamu Muju Tuhan punya kesian kita dia tak guna fi dia guna an. Mana eh, no, ya? oi ah? Kalau dia guna perkataan fi sudah kejo masuk dalam aku habis kita sebab Enak eh, pau hati kita teringat seratus peratus teka semaya ni. Tak jadi weh. Dia main ciku cak diri karapu, diri karapu, gitu lah. Teringat cung dia kita kara pun lah. Cung dia lagi kara apa Tidak lagi kata kan eh. Kau ada siapa-siapa dia boleh hingga jak dawa siapa Ada. Eh boleh weh tu seratus bitis tu kalau boleh. Boleh habis lagi tu. Eh? Tak boleh. main mitah dah. Pegang-pegang lepas. Pegang-pegang lepas. Eh, uh. Kalulah Allah Subhanahu Wa Taala guna fi sini katanya ulama-ulama mufassirin. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan fi sudah kijo kita lah. Alladzina hum fi salatihim sahun artinya orang yang semaya dalam semaya dia tu lalah. Ha sudah. Dalam semaya. Fi tu dalam semaya. Bila disebut ant daripada, daripada makna dia ha ni dia kita ulas sini celakalah dan akan diazab di dalam neraka wil orang yang cuai melaksanakan kewajipan solat lima waktu dia cuai ha, lagu mana misalnya merengin-rengingkan solat tiko berasa lorak tak semaya tiko duduk di rumah semaya ha, apa lagi rengin pada rengin tak gejala yang naik bah apakah tak semaya lalu tak pergi tengok bola tak semaya lalu ha, lagu ni dia bukan tak semaya dia mengingi-ingi ke semaya Nah, ingat dulu kalau naik bah kan masa duk ngaji dulu jaga tak kau berhenti lo ni lah eh lo ni muka reba bah tak cara dah so reba tak semaya kita hak semaya ni kat belok kat sama nah, dia berhenti pak makan ya. kau buat tu tak cari mana tempat semaya jadi ada nak rakyat tu masih duk boleh mengaji dulu muga tahun 870-an akhir 70-an 80-an tu dia bebah tu dia berkali lebar dia sikit dia ni. dia berhenti jalan kok Nemu mula tak ada jalan Kota Gongos sini tang Kota Tenganu Kota Kuantan siapa tempat dia tak turun-turun semalam Melaka subuh tak ada siapa kalau lupa subuh ni budak hok mengaji juga pelajar-pelajar sebut Ayah nak semayang ke nak Perut lapar ni. Ha, sedap je. Cidiknya dia tu. Perut lapar tak boleh semayang. Mana hmm. kena pergi makan dulu. Nak semayang guan, nak Perut lapar ni. jawab. Dia jawab aku dari babah. <laughs> jadi hmm. nak rayaknya. Pandai rengi tu. Kan kita dulu kan uh, lagi tengok bola. Uh, main bola. Tak semayang. Dah Dah. Ha, jadi maknanya merengeng-rengengkan lalai. Sakit dia. Apa dia? Sakit dah lewat. Rama tu, hak tak semaya tu tak boleh. Dia kena semaya yang cara sakit. Kita belajar, kan kita belajar dia kan. Kita belajar dah ada bak semaya dulu. Semaya ni kukuk mana tak boleh tinggal. Eh, tidak nanti hak. nanti hak duduk lewat. Warga Zami dulu, kita ingat tak. Kalau dia sakit 2-3 bulan, tak semaya dah. Tidur situ, sakit. Dia semaya asalnya. Nah, lah. Lebih kurang zaman dulu. Mungkin tak ada balas soh lah. Mana dulu, kan. Semayang di rumah. Tapi siapa tahan sakit kan. Pakat duk liku. Tetap semayang. Kalau imam ambil ingat buat orang tua zaman dulu lah. Hak tahun 90-70 tu, puluhan, tujuh, puluh her, tujuh puluh dulu. Kita tengok tak semayang. Dah sakit. liko dah. Wari waru. Anak beranak pun tidak kata. Uh, misalnya kata. Mok nak semayang lagu mana. Ayuh nak semayang lagu mana. Mereka kita tulur ke dok. Duk tanya nak makan ke kapur. Ha, nak cari obat man tu. Tak. Jadi, padahalnya sakit itu, tanda dekat nak mati dah. Tak semayang. Jadi dekat nak mati tu buat dosa besar ni pula. Eh, tak semayang. Ni dosa besar. Tak semayang, tak semayang. Kalau tiga bulan sakit, rapat ke mati? Tak semayang belah mana. Ha, ni lalai, pandai rengi, cuai, sehingga luput waktunya. Ada ni. Siapa tu mengorik dah. Siapa mengurut iduh di rumah. Oh, lu hasar tak maya lagi. Tak apalah kodoh lah. Eh, dia kodoh ni hak boleh kan. Hak jenis kita tak sedar. Tak ingat. Dua perkara tu je. Kita tak teringat. Set. telefon jen itu tak. Malam tu jadi tu dia terlepas. Allah pukul 8, Tak dosa lah tu. wajib kena kodohnya. Ataupun tak ingat. Duk alih. waktu. kerja, Eh, Berasa sepuluh semaya be dah rupanya tak semaya lagi. Ha, tak berdosa. So, tapi wajib kena kodoh. Ni pisau klik kelik kodoh dua muh ni. Nuh. Cikgu sekolah Halib Petan. Sekolah kasar mula. <laughs> cikgu dia dia masuk belum Zohor lagi kami dulu. Zohor tak masuk lagi dulu. Jadi ingat mula, mula hayuh mula dulu. Dia atur meja. Dia seorang ni dengan Jabatan. Dia duduk semaya. Nampak dia duduk semaya semaya atas meja dia seorang je bakal dia ada cikgu cikgu cikgu, cikgu tin anak beranak dia juga duk kelih dia semaya tu tanya dia bakal dia dia terasa eh apa aku tak semaya dia semaya dia ustaz dia tanya kali kita klik qada lagu mana eh ha, dia takut dia rasa bersalah dah tu enggak mula ayahmu kata <laughs> kodol tu, boleh qada dengan dosa dia qada tu memang boleh qada tapi berdosa sengih-sengih ha, dia ni. No, Nak yang sebuti sekolah tak semayan ya, dulu. Lo ni ya kita tengok alhamdulillah. Hak ni kita berasa mujur je eh. Orang kita lo ni hmm, ramah cara dekat semayan. Di pejabat pada musalla, stesen bah pada musalla. Ada musalla belako dak. Kalau gi di ayong tu kan ho, oh, suka ke main. Ban pulak masuk waktu dah. Ili kalau ni dah. Dak tidak gi di ayong tu ban dak. Kebimo pun ban dak. Sapa waktu dia ban lah ni. Tak dok dulu semaya itu jadi bagai gari bagai dagang <laughs> nak semaya pun malu kok orang jamin dulu baik kalau lagu tu tu ah ha, ha, ni hok ha, dia kata masuk neraka wit ni masuk neraka ke semaya belah ni semaya reng-reng ngigit -reng ngi -reng, lala sampai habis waktu lepas tu pun pula tidak sempurna rukun dan syaratnya hok ni kita kena ngaji molek nak semaya belah mana pun biar betul bila tak betul dia dua kali salah Salah tak mengaji so, lepas tu salah lagi buat. Buat yang tak betul so. Pernah ni nak no, ya? dua kali salah. Kita semaya yang tak soh ni kan, dua kali salah, dua kali dosa. Dosa pertama, ya dosa kerana semaya yang salah tu so, tak soh dosa, dosa dah. Pernah Dosa yang kedua, buat apa tak belajar? Duk dengan selesa begitu. Betul kau tunduk tu bangun dia ni, orang okay, duduk mengajar buat semaya yang benar. Rukun qawli dengan fi'li biar sempurna. Qawli ni sebut tem mulut. Baca biar betul hak mana hak sekadar minima. Ya wajib kita betul bacaannya. Orang okay, duk cara belako teh orang tahaya. Te, Ada tak? Okey kalau berih hak tu hak fi'li pula perbuatan tunduk bangun dengan tomat ni macam-macam situ. Hak ni wajib kena mengaji. Kalau semayan tu tak betul, tak sah kalau orang tengok dua dosa boleh. Dosa semaya tak putusah, dosa tak singaji. Pasal benda tu benda fardu ain daruri. Daruri ni makna benda tak boleh tidak. Tak ada pengecualian. Faham tak? dia sebut tu. Kemudian pula orang yang mendustakan alladzina hum yuraun. Alladzi orang-orang yura yang hum mereka yura'un Ria bangga diri yaitu orang-orang yang mereka itu Ria bangga diri dalam ibadat dan bawaannya dia riya dia riya ni mari daripada perkataan ra'a yura'i maknanya ra'a ni tengok ra'a yura'i ni maknanya nak suruh orang tengok ha, kalau ra'a saja tu tengok nak suruh orang tengok dia suka benar kalau orang nampak dia buat benda baik. ini uh, satu penyakit. Ria dia panggil. <laughs> kalau orang tak tahu, tak sedap duduk dengan dia. Pisah kita tunjuk. Nak, nak tunjuk. Lebih-lebih lagi dia khusus untuk buat im im imam ibadat. Kalau tunjuk benda dunia tu dia jadi tidak separuh amal ibadat sebab benda tu tu benda bukan bukan kita mengadap Tuhan dah. Kalau ni Tuhan marah ni kita ibadat sepatutnya kita nak tunjuk Tuhan. Kalau berasa nak nunjuk biar nak tunjuk Tuhan. Tiba-tiba kita nak pergi tunjuk kat orang. Ya dah. Nak suruh orang tahu. Semaya ikutlah amal ibadat penampilan kita tu. Kalau ada buah tu maka dia panggil riak. Termasuk dalam dosa besar. Okey mereka yang mahu menunjuk-nunjuk amalan yang mereka lakukan. Sebab tu banyak amalan-amalan sunnah, dia minta kita sir, minta kita perlahan, minta kita jangan tunjuk ke orang. Eh? Sebab tu kita nak berzikir, nak baca Quran, dia kena perendah suara, bila kita nak dirah, bila tiga tak ada orang. Kita nak ngajar Quran, kita nak baca dirah, nak berlagu. Kita duduk, gidu, kita duduk tepat orang tak dengar dalam bilik leh lah nak berzikir derah nak no, nak no, nak no, buat amal derah tak ada masalah tapi kalau orang dengar depan orang pula kalau jenis amal dan sunat ni dia lebih baik kita rahsiakan jangan biar orang tengok sebab macam semai sunat ke semai sunat macam semai tahajud lebih lebih baik kita semai di rumah ha? lepas tu gapo dia lagi semai rawatib ni lebih afdal semai di rumah lagi ni semaya rawatik sunat rawatik lah semaya sunat kapit waktu ni kan kalau rumah kita dekat sepuluh rumah di situ tu ha, sepuluh rumah sebelah di ni, ni lepas orang band dia pun semaya sunat dulu orang komak dia mari kenapa tak ha, kalau rumah jauh tak boleh buat lagu tu pasal apa benda-benda sunat ni kan antara kita dengan Tuhan sebab dia nak suruh kita dia nak pagar kita daripada mari perasaan nak, nak tunjuk kat orang Imam Ghazali mudah ya, dia kata kalau ada obat obat apa ni orang menyakit dia obat dia nya dia kata cuba mikir dia kata aku tunjuk kau orang-orang boleh wig apa bukan kata tunjuk kau orang-orang hala 50 ya kita oh comel dia mau semua ya mole baca apa sedak ambil 50 ya tahan juga dah gapo je boleh kita naik orang kata oh pandai dia mau sedak naik tu je ya, kita boleh tak gapo boleh jadi sebab itulah Amu tidak ingat ada hadis dia sebut Maka dipanggil orang-orang yang riak ni Tuhan kata Bila bila orang ni bertanya pahala amal ibadat Dia kata dok mu mugi Mu tak pahala orang ni Sebab masa mu amal mula mu nak tunjuk ke aku Mu tunjuk ke orang tu Pahari ni Di akhirat mu tak pahala dengan dia Lama ke boleh <laughs> ha. Jadi kalau ada nyakit lagu ni kita kena Nih penuh amalan kita ni kalau ada jenis nak nunjuk Tak tahu dah ada yang mau pergi wah sebeh panjang jalan duk begini. Eh, orang Arab suka benar pergi ni. Eh? Tak berzikir-zikir nak dia main tangis saja. Dia kira. Eh? Orang Arab suka nak orang ada lagu ni. Tak apa tu bang kau begini. Oh sebeh. Ha? Nak berzikir nak kau punya royak kau eh? orang. Duduk di rumah, buat suara-suara. <laughs> Kalaupun dia salat hanyalah untuk bermuka-muka di depan orang. Nak tunjuk kat orang semaya. Semaya depan orang comel benar, tunduk molek baca selu molek. Bila duduk sorang gedung-gedung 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 nah. nak. Nak no. no, suruh cepat-cepat. Ha nah, tu tu. Tiada dah tu. Buah tak molek dah tu. Bapa te kamu semaya sore, kamu semaya lebih kurang. Tapi depan orang yang jaga molek dengan tergetik terening. Bukan nak semaya tu untuk siapa? Ada tubuh nak tunjuk kat orang tu. Ha, nampak di situ. Supaya dilihat dan dikatakan sebagai orang yang tak ada salat. Ha ni kemucuk dah lah. Kau ha, ni panggil riak kelas satu. Dia bawa amal. Nak suruh orang kata dia ni juru orang soleh. Padahal di belakang orang dia tidak solat Ha ni buat amal. Tak mayan pun belakang orang. Inilah pekerti orang munafik ia menjadi isi neraka wil. Wa yamna'un al-ma'un akhir sekali ayat ni. Wa dan mereka enggan tak bunyi Mereka enggan al-ma'un memberi pertolongan. Dan mereka enggan memberi pertolongan kepada orang yang berhak mendapatnya. Ha ni. Tulum nulun payuh kata kita payuh jenis nak minta tolong ni semua disebut sifat-sifat orang yang mendustakan agama tak bunyi pulak ni, ni. akhirnya sikap dan sifat orang yang mendustakan agama ialah tidak memberi bantuan enggan mengeluarkan zakat dan tidak memberi hak kepada fakir miskin jadi kita boleh dah 2, 3, 4, 5 perkara tadi mudah-mudahan kita boleh ambil sebagai buat panduan jangan kita termasuk dalam golongan yang Tuhan sebut tadi orang yang memundustorkan mem agama, membohongi agama, ia berlawak dengan agama. Boleh faham tak? Okey. Termasuk keengganan mereka ialah tidak memberi hutang. Orang nak buat yang payah. <laughs> dia dua pihak kata jenis hok jenis hok butan ni kata bila butan ni jenis tak apa nak bayar jadi orang tak apa nak buih jarang, buka jarang ada juga tapi ramai jenis hok butan ni paling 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 kurang dia jadi lewat bayar dia janji boleh cukup bulan Di, ni kawan bayar dok juga hok cukup bulan cukup bulan tu dan ni bulan hok tak bayar langsung tu banyak pakai teko, mari tekomari tu dekat boleh benar ni tak Baik, hak tu biarlah ahli hak botol tak bayar tu. Tapi kalau ada tu orang kita ni ada orang ada duit tu. Tiba-tiba orang susah, nak we botol pun payah. Ha ni. Termasuk dalam ayat nama lima tu. Wa yamnaunal ma'u. Tidak mahu memberi pinjam kepada jiran dan saudara mara. Nak pinjam barang, nak pinjam cok pun tak boleh. <laughs> tak ni kita duduk jiran ha. Ini semua nak ayat ke Islam kita ajar ni mana agama yang lengkap Ajar cara kita bermuamalah hablum nas hubungan dengan manusia nampak sedih ndak indahnya agama kita kalau semua orang Islam kita dapat orang kata boleh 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 menjiwai benda gini boleh hayati benda ni boleh buat perangai supaya ni kan sesama salah masyarakat kita Dan maka itulah orang yang bak oh itu bukan ayat tadi bak pun tu di sini pula ni seterusnya ayat 100 ni masuk ke apa? Pemain ada. Pem Pem